kemari dengan duduk selo adik kakak. Hai adik kakak, assalamualaikum. Cima di sini, cima mari pula dah. Adik kakak, gelak ke adik kakak? Biar adik kakak deh. Gelak ke? Duduk deh. Mari cima. Siapa pula dah adik kakak? Cima janji tu ke? Cima nak buat video. Tu dah adik kakak. Hak ni ni. Tak adik kakak. Cima muka dulu kan? Baru tahu ke apa? Mak cima kata kan dah deh. Patu nak masuk dapur puyuk ada dah. Puyuk ada dah. Puyuk tu, puyuk cik Ma beli tu di sini tu. Di sini kau di sini kau kenapa nama tarap? Susahnya buka. Dia tak boleh dengan dapur ni senduk besi. Ada senduk kayu cuma Cik Ma tak si guna lah senduk kayu. Cik Ma nak senduk besi. Hak ni dah adik kakak. Tu adik kakak. Wow. Sukanya. Tu dah. Allah adik kakak comel ni adik kakak. Comel, comel, comel. Oh. Dah dokan ni. Tinggi. Yo mari dengar bekas dia adik kakak. Allah adik kakak comelnya adik kakak. Oh. Allah. Senduk kayu ni silikon rasa dia ya silikon. Pak megah dia kayu. Dia ada ni senduk ni. Senduk kecil ni. Ni, ha ni lagu ni. Allah, cik Mak ni darak ni, darak baru boleh ke? Lenggok sikit adik kakak. Oh no. Gelak dia kak, biarlah gelak pun. Mak ni excited laju. Excited. No, kita ni adik kakak walaupun tak pandai bahasa Inggeris, belajar kecik bahasa Inggeris hati lah. Iyalah, dia kata kena sikit-sikit. Asal kau orang pehe. Excited. Allah adik aku comel. Ya ada berapa? 2, 4 ni. Oh ni buruh ni 7, 8, 9, 10, 11. Ni ngepek je tak buat lah. Dia takut bukuk. Sekali ngatung kali 12. Gitulah. Comel dek kakak mego. Nanti kita nak gi tengok ngah, apa ni ngah periuk kita pula. Kita sipir dulu. Hari ni ambon si dalam bilik dek kakak. Hehe. Biasalah dek kakak. Bilik ke bilik bersih dek. Cima apa ni nyiper dek. Kita lagi sipir. Jadi sengot ya dek kakak. Puyuk Cima dengan Goni. Ini baru siapa sani? Cik Mak unboxing dah. Okey adik kakak. Terima kasih kerana menonton video Cik Mak. Kerana subscribe YouTube channel Cik Mak. Semoga adik kakak semua dimurahkan rezeki, diberi kesihatan yang baik. Amin. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.